welcome back to another episode of Kopi dan Culture. Today we have another guest from the Innovation Challenge finalists from CTRM, Cik Faiz dan Cik Zul. Welcome to Kopi dan Culture. Nervous kita santai je hari ni, tak apa, jangan nervous sangat. So kita mula dengan introduction. So kita mula dengan Cik Zul. Cik Zul tu, apa Cik Zul buat di CTRM? Okay, Assalamualaikum. So saya Zulhelmi. So boleh juga panggil saya Zul. So basically saya daripada CTRM. Saya start dekat CTRM lebih kurang pada tahun 2018 lah. Sebelum tu saya emang daripada dalam subsidiary dekat DRB Highcom juga. Kemudian saya masuk ke CTRM lebih kurang pada 2018. So dekat CTRM saya memegang jawatan sebagai Senior Engineer Facility, dan sehingga sekarang saya sebagai Facility Manager lah dekat CTRM. So kebanyakannya tugas saya dekat CTRM ni mostly adalah jaga bahagian facility dan juga jaga bahagian energy management berkaitan, maksudnya untuk buat energy saving. So itu adalah di bawah jagaan saya lah. So macam kita nak, sebab kita dalam operasi ni seperti mana kita tahu, kita punya kos operasi kita memang tinggi. So kita perlukan berbagai idea dan juga berbagai tindakan lah untuk kita reducekan kita punya energy consumption kita ataupun electricity kita, termasuk gas dan juga utilities yang lain, dalam memastikan kita dapat jalankan operasi dengan kos yang rendah, dan juga membuatkan kita punya ni, salah satunya adalah kita lebih dapat menjimatkan lah. Okay, so basically apa yang Cik Zul buat ni falls under crop lah. Ya, betul Hafiz? Crop kan? Cost reduction. Okay. Cik Faiz? Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Faiz, berasal dari Melaka dan bekerja dengan CTRM selama setahun, baru lagi lah, baru setahun plus lah, 1 year plus. Dalam tim facility, saya yang paling baru lah, the youngest lah, bongsu lah namanya kan. So ada anak keladi sikit lah. Sebelum ni bekerja sebagai facility engineer di syarikat lain, dan pada tahun 2021 September saya diterima bekerja di CTRM dan bekerja sebagai facility engineer juga, bertanggungjawab untuk menjaga equipment mechanical di CTRM. A few system lah yang di bawah seliaan saya. Pertama sekali berkenaan dengan air conditioning, electrical, dan few sistem lain lah macam gantry, apa lagi ada kita ada kat sana, a few system lah yang kita ada kat sana. So for now saya berkhidmat di bawah seliaan Cik Zul. Dia sebagai facility manager dan saya sebagai facility engineer, dan kami berkolaborasi lah untuk menjaga facility di CTRM Melaka. Dalam tim ada berapa orang Cik Zul? Dalam tim saya lebih kurang dalam termasuklah engineer juga dengan technician, lebih kurang dalam untuk facility punya site lebih kurang dalam 30 orang lah. Okay. So boleh tak ceritakan how did you come up with the team name? What is your team name and how did you come up with it? Okay, untuk tim kami adalah kami namakan sebagai The Inventor. Sebab kalau kita tengok nama tu sebenarnya dia come out suddenly lah daripada kita punya fikiran. Sebab start daripada sebenarnya kita start energy management system ni since daripada 2016 kalau dekat CTRM ni kita tengok. So start daripada situ, any project yang kita buat, so kita gunakan that name. So that's why kita nak leveragekan that name sebagai the inventor tu. So kita gunakan setiap kali project yang kita team up
group tu, so kita namakan dia sebagai inventor. Sebab kita inventor tu kita ambil daripada perkataan invention lah, maksudnya ciptaan kan. So daripada situ mungkin dia really a big word. So maksudnya dekat situ berbagai mungkin ciptaan baru, mungkin dari segi ciptaan yang dah sedia ada tapi kita enhancekan lagi. So dari situlah kita punya nama team. Untuk inventor currently untuk yang this project yang kita masuk dalam Innovation Challenge, kita ada 3 orang. Iaitu Encik Faiz sebagai Facility Engineer dan juga Encik Helmi lah. Encik Helmi merupakan kita punya chargeman, yang mana kalau dekat CTRM tu dia dah lebih daripada 20 tahun lah dekat CTRM. Tapi kalau dari segi the inventor tu sendiri mostly lebih kurang dalam 6-7 orang jugalah. Sebab ada juga yang dari segi on field punya ni lah, on field dia punya team, maksudnya dekat site punya team dan juga yang dekat management site punya team. So boleh tak explain innovation idea anda secara ringkas? Okay, Innovation Challenge kali ni apa yang kita ketengahkan adalah yang bertajuk Energy Management System, untuk kita reducekan cost dan juga carbon emission. Sebenarnya idea ni tercetus sebabnya kita tahu yang mana kita perlu track kita punya electricity consumption dan juga kita perlu kira berapa cost saving. Dan juga sekarang ni kalau kita tengok even dekat media, so dekat yang kita align dengan Sustainability Development Goal, yang itu yang 17 pillar tu, yang kita kena reducekan carbon. So dari situ kita punya idea tercetus untuk kita come out dengan that idea lah, untuk yang untuk energy monitoring dan juga carbon emission ni. Sebabnya sebelum ni kita buat projek kita jalankan secara manual. Maksudnya kita buat data collection by manual. Just kita pergi dekat site and then kita gunakan Nhouse punya tool. Kita ambil measurement and then lepas ambil all the measurement, kita masukkan dekat dalam kita punya Excel sheet and then kita compute. Pada situ baru boleh kita analisis and then kita boleh come out dengan apa potensi projek ataupun apa yang kita boleh buat untuk kita reducekan kita punya energy consumption lah. Okay, kalau untuk saya yang tak tahu langsung pasal energy management ni, boleh tak explain secara secara mudah faham lah, untuk macam saya ni tak faham. Secara mudahnya kita punya projek ni adalah berkisarkan kepada data. Sebabnya bila kita nak buat apa-apa projek, kita perlukan baseline ataupun kita perlukan asas. So asas kita adalah data lah. So bila kita dah ada data, baru mudah untuk kita buat analisis, untuk kita tengok sebab apa benda ni berlaku dan apa yang kita. So sebelum ni adalah data kita bukan dalam real time. So that's why the project ni yang kita cadangkan ni adalah untuk kita, supaya kita boleh tengok dapat data tu secara real time, dan mana daripada real time ni mudahkan kita untuk analisis data tu. Okay, so basically data collection of how to save the energy lah. Okay, understand. So macam mana innovation idea ni datang, Cik Faiz? Innovation idea ni datang untuk masuk pertandingan ni lah. Okay, on April or May, CTRM ada war-warkan lah kenaan dengan program ni ataupun pertandingan ni. So kami daripada facility team up lah untuk cari the best project lah, the best ideas daripada facility, and kita come out lah dengan project untuk data collection ni. And sebab kita tahu data collection untuk electricity consumption ni in the future is maybe a must lah, must. For now maybe it's not compulsory, but in future I think this one of the very basic things untuk setiap kilang ataupun setiap bangunan yang ada kat Malaysia ni. So kita come out dengan idea ni
And kita pun memang dah implement by phase dekat CTRM, and kita hantar tim. Sepatutnya ada 4 orang lah, tapi kita punya senior engineer Puan Nizati masa tu dia pregnant lah, tengah pregnant, tapi dia still banyak sumbangan dia pada tim kami. And kita hantar nama 3 orang, Cik Zul, saya dan seorang Chasman, Cik Helmi, and kita submit the ideas. And after that submission to CTRM ada 2, and both dapat submission daripada CTRM ada banyak, tapi yang terpilih 2 lah, daripada inventor dan juga daripada tim satu lagi lah. Itulah basically daripada facility kita choose the best ideas lah untuk submit, and tak sangka lah kita dapat ke final kan. So kalau kita tengok on energy saving kan, what is the best solution for energy saving? Sebenarnya bagi saya lah, bagi pendapat saya sendiri, kalau berkaitan dengan energy saving ni, sebenarnya kita kena faham dulu. Sebenarnya kita kena faham dulu dia punya what we call dia punya sistem ataupun dia punya the current yang kita ni. Sebab saya sure lah kita semua kita bayar bil TMB setiap bulan kan, tapi kita, kalau kita tengok daripada bil TMB tu, dia cuma bagi kita general info ataupun generic punya data, iaitu dia bagi tahu overall consumption dengan berapa TMB bil kita setiap bulan. Tapi kita tak dapat tahu apa equipment sebenarnya yang membawa kepada kita punya high electricity kita. Maksudnya macam kat rumah kita ada aircon, kita ada television, kita ada freezer, kita ada heater. So itulah yang kita rasa first kali kita kena buat dari segi energy management ni. Dia ada banyak dia punya phases dia lah. Yang pertama sekali kita akan start dengan energy conservation lah. Energy conservation ni maksudnya dia berkaitan dengan low cost dengan no cost activity lah. Maksudnya dia low hanging fruit punya activity. Maksudnya kita just sekadar setkan aircon kepada 24 degree, and then kita buat awareness program, and then kemudian selepas tu baru kita start dengan energy optimization. Kita tengok balik kita punya sistem efficiency, and then end up last kali adalah renewable energy lah. Maksudnya sekarang kalau kita tengok banyak dah dekat Malaysia yang dah start dengan renewable energy untuk reducekan kita punya carbon emission dan juga energy consumption lah. So sepanjang Innovation Challenge ni, ada tak cerita-cerita menarik di belakang takbir atau apa yang berlaku sepanjang Innovation Challenge ni? Okay, kalau berkaitan dengan yang di sebalik tabir tu banyaklah. Maksudnya dari segi kita start dengan yang kita selected top 30, kemudian kita pergi kepada top 10, kemudian kita kena buka booths. So and then daripada situ juga one of the yang kita rasa dapat experience lah, mana kat situ kita berhadapan dengan ramai juga pengunjung yang mana nak tahu detail tentang kita punya idea, and then macam mana ada juga yang bertanyakan macam mana kalau kita nak reduce ataupun nak implement projek ni dekat rumah. Sebab kebanyakannya bila kita bercerita pasal energy ni, bila kita terlalu macam fokus dekat factory, dekat building, so kebanyakannya orang dia akan mau kepada dekat rumah. Sebab dekat rumah sendiri dia orang dah gunakan tenaga elektrik ni kan. So macam mana dia orang nak reducekan electricity, and then quite interesting jugalah. Kita dapat explain pada mereka dan mereka pun bagi feedback yang menarik, dan so kita gunakan feedback mereka tu lah untuk kita anticipate dekat dalam kita punya projek. Faiz pernah masuk macam ada buat booth, buat presentation semua, pernah buat? Setakat ni tak pernah lah. Dengan previous company pun saya tak pernah buat lagi lah. First time lah? First time buat. So pengalaman buat presentation depan Datuk Seri ni, apa perasaan? Masa dapat tahu kena buat present depan Datuk Seri tu memang very nervous lah. Sebab kita biasa present, yelah kita punya level kan, setakat staff kan, maybe kita punya attendees tu
orang biasa je lah, tapi bila kena berdepan dengan Datuk Seri and next pula Tan Sri kan. So first kali saya faham macam mana untuk buat presentation ni, sebab saya pernah naik pentas tak bersedia tapi confident lah. Bila naik pentas memang tak dapat cakap apa, blank. Sebab itu the first experience. So untuk yang the next tu, kalau saya dapat peluang untuk present kat depan, memang kita kena buat preparation lah. Tambah-tambah pula depan orang, someone depan kita. So kita memang perlu buat preparation lah. Dan masa top 10 hari tu memang kita buat persediaan. And ada sikit coaching daripada tim CTRM juga, tim HMS dan juga tim management lah. Dan banyak coaching yang dia bagi dan bantu. Daripada situ kita build up confidence lah untuk bercakap. And Alhamdulillah, walaupun nampak nervous masa present tu, still ada, tapi kita boleh deliver lah. Kita boleh deliver masa tu. So yang penting memang preparation lah. Preparation yang penting. Balik pada statement Cik Zul tadi kan, yang pasal orang datang visit booth tu dan tanya macam mana dia boleh implement benda tu dalam kat rumah dia orang. Saya interview tim PHN minggu lepas pun sama juga. Dia orang punya, bila orang-orang datang ke booth dia orang tu, dia tanya macam mana boleh implement dia punya idea dia yang banjir tu ke rumah dia orang. So saya rasa idea-idea tu macam bagus lah, dia impact pada society kan. So society nak tahu macam mana benda-benda yang innovation yang anda semua buat ni kan boleh implement kat rumah. So I think it's a very good idea. So apakah cabaran yang paling besar sepanjang Innovation Challenge ni? Seperti yang saya cakap tadi, untuk sepanjang Innovation Challenge ni, tim CTRM memang sangat-sangat membantu. Sangat-sangat membantu lah. And daripada segi preparation, daripada set up booth masa kita buat Innovation Challenge Day masa tu. Tapi satulah, challenge yang paling besar mungkin travelling lah. Daripada Melaka ke sini, lepas tu ada masanya kita tak dapat hotel. So memang kena pergi dari pagi-pagi lah, kena gerak kan. Lepas tu kita tahu keadaan daripada Melaka ke sini. Dekat Melaka memang okey lah traffic dia, tapi dekat sini memang agak mencabar sikit. So yang lain-lain, biggest challenge, kalau Cik Zul ada nak tambah? So far dari segi biggest challenge kita, dia tak adalah terlalu biggest sangat lah. Tapi dari segi macam mana kita nak manage kita punya masa. Maksudnya dari segi, sebab kita dah ada kerja hakiki kita, and then kita, kalau boleh kita nak deliver the best lah. Sebab kita kalau tengokkan yang berkaitan dengan Innovation Challenge ni, daripada lebih kurang, saya tak silap, lebih kurang dalam 300 lebih punya submission. Dan kita juga mewakili membawa nama kita punya company. So walau bagaimanapun kita nak kena deliver yang the best. So that's why kita cuba jugalah untuk bahagikan masa untuk ensure yang kita boleh bagikan yang terbaik sebagai kita membawa nama company lah. So kalau if you can do it all over again, adakah akan buat benda ni lain sikit ke, ataupun akan buat benda sama je? Untuk projek kan? Untuk projek kan? Kalau untuk projek, basically kita akan, sebab kita ada juga idea-idea lain yang boleh kita ketengahkan. Cuma kita akan kena tengok dari segi kita punya resources lah. Resources, and then dari segi macam mana kita nak calculate, dan kita nak tengok dari segi impact dia. Sebab impact tu dia, kita pun tahu impact dia ada daripada dollar and cent, dan juga itu tangible dan intangible punya impact. So kita akan tengok balik lah dari segi tu untuk kita come out the best idea, yang mana bukan idea tu bukan saja boleh dilakukan di dalam CTRM je, tapi kita boleh juga memperluaskan lagi di dalam subsidiary di RB Highcom, yang mana memberi juga impact kepada semua company-company lain. Okay. So kalau ada tim yang nak join Innovation Challenge tahun depan,
apakah nasihat-nasihat anda pada tim-tim itu? Okay, untuk next year punya Innovation Challenge first kali apa yang kami buat lah. Apa yang kami buat, kita gather semua projek yang yang ongoing ataupun future punya projek, and kita akan pilih lah which one is the best. And seperti yang Cik Zul cakap tadi, for sure mesti ada impact lah. Impact kepada first kali pada company, kepada group, dan juga kalau boleh kepada negara dan juga kepada dunia. Mana yang kita dapat lah, step by step lah. Bila ada impact yang besar, for sure para juri ataupun penilai akan nampak benda tu lah. At least untuk top 30 and going to top 10, it's a chance lah untuk masuk. Memang yang paling penting impact, tangible or intangible, it depends on the project lah. And the second thing is how we are going to deliver the project during the presentation, kan. Kadang-kadang project besar, impact besar, tapi masa kita deliver, masa kita present, tak nampak besar. So how we are going to show that the impact is big, or it's very very big lah, kan. Kadang-kadang impact kecil tapi masa presentation kita boleh besar, kan nampak kita boleh deliver. So it's another chance lah kita nak tembus ke top 5 or at least top 10 lah. Yang lain-lain kena doa, tawakal selalu lah untuk pergi ke top 5. Betul? Bagi saya yang paling utama sekali, kita jangan malu lah. Kita jangan malu. Maksudnya kadang-kadang kita ada idea. Sebab saya yakin lah semua orang akan ada idea dalam dia orang punya ni. Sebab because kalau kita tengok semua staff dah lama dah bekerja dekat satu organisasi, mesti dia dah melalui kerja-kerja harian dia. Dan daripada kerja-kerja harian tu, dia dah boleh nampak dah apa sebenarnya yang mungkin dia come out. Dia ada idea yang dia boleh untuk memudahkan kerja. So bila ada platform macam Innovation Challenge ni, so ini adalah salah satu platform yang boleh digunakan lah untuk kita throw the idea, and then daripada situ baru kita ni. Sebab saya yakin dekat dalam kita, bila kita bekerja, bila kita ada idea, so kita berseorangan. Tapi bila kita throwkan the idea, and then idea tu kita ambil dalam sebuah company, and then kita dapat gatherkan group yang mana ada mempunyai berbagai latar belakang dan juga expertise. So dekat situlah yang kita boleh enhancekan lagi dia punya idea tu lah. So basically the success belief of one team tu very important lah, kan. Okay, so dalam top 5 tu, mana yang korang rasa cabaran terbesar, bukan cabaran, saingan yang terbesar antara 5 tim tu? Kalau tengok daripada 5 tim ni, sebab kita start daripada 300 submission pergi kepada top 30, pergi kepada top 10, and then last kali top 5. So dari segi kompetitor tu, saya rasa 5 adalah kompetitor lah. Sebabnya bila dah masuk top 5 final ni, should be yang selected ni is the best lah. So dari segi kompetitor, saya rasa semua kompetitor lah. Sebab masing-masing ada mempunyai idea masing-masing, dan masing-masing mempunyai strength masing-masing. So kita just boleh deliver yang terbaik lah. Dan kita harap kita boleh jadi antara yang terbaik lah. So masa nak prepare untuk masuk Innovation Challenge ni, apakah pada Faiz lah, apakah matlamat ataupun target untuk Innovation Challenge ni? Okay, at the first place kita masuk, kita throw the ideas, yalah, kita tak mengharapkan apa-apa lah, okay. Then selected up to top 30, kita pun shock juga lah, kan? Sebab terlalu banyak. Then how kita boleh selected up to top 30, kan? Okay, starting from that,
kita letak azam lah, at least kita boleh sampai peringkat present pada siapa, means top 30 lah. Then bila present tu kita yalah semua top 10 masa tu present and show something. And again kita selected untuk top 5 and shock juga sebab rasanya yang lain quite not bad lah kan, tengok dia orang punya presentation. Up to this point, bila kita dah masuk top 5 ni, we are targeting to be we are trying to get to be a champion lah for sure, dan kita akan deliver yang terbaik sebab bila dah masuk top 5 ni kita pun confident lah, kita punya project ni is a very very valuable project lah, bukan calang-calang lah. And also the other teams, the other 4 also memang valuable, but it's in the same level lah as us kan. Kita dah terpilih masuk top 5, so we are in the same level and we are trying to get the highest that we can get lah. Maybe InsyaAllah kami akan cuba jadi champion lah tahun ni untuk Innovation Challenge. Apa perasaan Cik Zul masa dapat tahu top 5? Mula-mula tu memang terkejut jugalah kan, sebab memang kita masa kita present masa yang masa top 5 tu quite ni juga strong jugalah, because banyak juga soalan-soalan yang dikemukakan oleh juri, tapi alhamdulillah lah ada soalan tu kita boleh jawab. And then after that masa tu kita baru on the way lah nak balik rumah, and then kita dapat call dah keluar lah dekat dalam email yang selected. So kita just pertama kali kita syukur lah kita dapat selected, cuma lepas tu kita kena fikir macam mana pula kita nak deliver untuk final lah. Okay, alright, terima kasih Zul dan Faiz, insight yang sangat menarik, tim-tim apa ni, idea anda. So sebelum kita habis podcast hari ni, saya selalu ada satu soalan lah, saya suka tanya guest saya. Soalan dia senang je sebenarnya. Soalan dia, saya mula dengan Cik Zul dulu lah. Cik Zul ingat tak kaset pertama Cik Zul beli? So saya tak ada beli kaset lah. CD lah. CD pertama. CD pertama masa tu, masa saya masa tu saya lebih kurang dalam sekolah menengah lah, sekolah menengah. So banyakkan CD berkaitan dengan lagu lah. Lagu-lagu lama, banyakkan lagu rock lah, lagu rock jiwang kan, macam tu. So lagu masa beli CD tu CD compilation lah. CD compilation. Kadang dia gabung lah, sebab kadang kita naik kereta kan, so bila kita travel, so kita sambil tu kita pasang lah. Faiz? Kaset tak boleh lah sebab muda kan. Kaset beli ke? Beli kaset? Kaset pertama beli? Kaset pertama saya beli, saya ingat lagi masa tu tahun 97, 98 lah. Senario yang first kan? Saya tak pasti yang first ke, tapi dalam tu compilation lagu dia tak silap saya ada 12, tapi yang famous 10-11. Memang famous masa tu. Semua dia yang tengah top kan masa tu kan. Hampir semua lagu dalam tu nak kata hafal tak lah, tapi suka dengar lah. Lepas tu saya beli. Masa tu harga dalam RM12 ke RM14 lah. Okey, menarik senario. Okey, terima kasih Zul dan Faiz. So itu saja Kopi dan Culture hari ini. Kita jumpa di episod lain. Terima kasih tuan-tuan. Selamat maju jaya dan semoga berjaya di final nanti. Assalamualaikum. Kopi dan Culture. See you next time. 1, 2, 3. Senario